Saya mengucapkan berbahagia terima kasih kerana diberi peluang untuk membahaskan rang undang-undang perbekalan tahun 2026 iaitu belanjawan negara kita. Banyak contoh-contoh yang yang baik yang terdapat dalam belanjawan ini yang telah disebut oleh rakan-rakan ahli -rakan parlimen yang lain. Saya hanya Menjantung satu aspek iaitu berkenaan sekolah Sebanyak 38 buah sekolah baru akan dibina di seluruh negara Dalam 38 buah itu, ada sebuah sekolah akan dibina di Parlimen Pasir Gudang Iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Cendana Jadi saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada kerajaan dalam ucapan ini, saya juga ingin menyampaikan penghargaan kepada pelbagai jabatan kerajaan dan agensi yang telah berusaha bersungguh-sungguh mengumpulkan hasil negara sehingga boleh mencapai 419 bilion 202 juta bagi belanjawan negara kita ini. Hari nah, ini jasa mereka sangat besar. Misalnya, lembaga hasil dalam negeri telah mengutip cukai pendapatan uh, yang merupakan 41.5% daripada hasil negara untuk belanjawan kita. Begitu juga kastam di Raja Malaysia berjaya memungut pelbagai jenis cukai seperti cukai langsung dan cukai tidak langsung. dan petua izinkan saya untuk menzahirkan beberapa kebimbangan saya apabila meneliti kedudukan kewangan atau fiskal negara kebimbangan pertama hutang kerajaan pada tahun 2025 saya ulang hutang kerajaan persekutuan pada tahun 2025 ini sebanyak satu trilion tiga ratus empat bilion seratus tujuh puluh enam juta, iaitu enam puluh empat tujuh KDNK. Nasib baiklah hutang kerajaan persekutuan ini banyak kita berhutang daripada sumber dalam negeri iaitu 63.6% menekala pinjaman dari luar pesisir sebanyak lebih 22 bilion 1.1 KDNK. Jadi ini kebimbangan yang pertama. Kebimbangan yang kedua, saya lihat dalam belanjawan ini untuk kerajaan mengadakan belanjawan pembangunan Kerajaan persekutuan terpaksa buat pinjaman. Kita nak membangunkan negara, kita terpaksa buat pinjaman sebanyak 1.02 bilion ringgit. Jadi sampai bila kita ah, perlu meminjam untuk pembangunan negara. Seterusnya kebimbangan saya yang ketiga ialah anggaran perbelanjaan pembangunan negara kita semakin tahun semakin berkurangan. Kalau tahun 2023 peruntukan pembangunan sebanyak 96 bilion. Tahun 2024 turun kepada 84 bilion. Tahun 2025 86 bilion tapi 2026 turun kepada 83 Bilion. Jadi dana untuk pembangunan ini pada setiap tahun sekitar 80 bilion. Jadi uh, ini perlu diperbaiki. Dan satu lagi uh, kebimbangan saya ialah, uh, itu pada tahun yang lepas sumbangan daripada dividen Petronas besar 40 bilion tapi untuk tahun 2026 ni hanya 20 bilion saja. Jadi saya minta menteri ekonomi dan menteri kewangan jelaskan kenapa hal ini boleh berlaku sumbangan daripada Petronas. Apa masalah yang sedang dihadapi oleh Petronas sekarang? Oleh kerana itu tuan Puan yang dipertua, saya ada cadangan. Bukan nak kritik saja, ada cadangan. Saya cadangkan untuk menambah hasil negara, saya cadangkan kerajaan memperkenalkan satu jenis cukai yang dipanggil cukai kekayaan. Baru-baru ini saya ada baca, yang amat berhormat Perdana Menteri menyatakan adalah tidak bermoral jika kerajaan mengenakan cukai kepada rakyat miskin. Jadi dalam nafas yang sama saya berhujah maka adalah sepatutnya sampai pada waktunya kerajaan mengenakan cukai kekayaan kepada orang-orang kaya ini, iaitu multi-millionaire, maha jutawan, bilionaire, hartanya beribu juta ini. Supaya jangan ada kekayaan ini berlegar di sekeliling beberapa kerat saja ini. Saya telah membaca tentang cadangan ini. Tarif jutawan yang saya maksudkan ini, rakyat Malaysia kita... Yang kaya, yang jutawan, memiliki nilai harta sekurang-kurangnya satu juta dolar Amerika, bukan satu juta dolar ringgit kita, tapi satu juta dolar Amerika. Ini skala yang digunakan. Kawan-kawan pada tahun 2022 ada data terdapat 85. 185,126 juta jutawan di Malaysia. 85,000 dan akan bertambah setahun demi setahun. Dijangkakan jumlah jutawan ini dua tahun lagi pada 2027 akan mencapai seramai 164,839 orang. Jadi sudah sampailah masanya golongan kaya ini kita kenakan cukai iaitu cukai kekayaan atau capital tax.